Hai, Assalamualaikum. Saya Zafir Muzani. Okay, hari ini saya nak bercakap tentang homesick ataupun dalam bahasa Melayu ni orang kata apa? Rindu dengan kampung halaman. Ya kot, tak saya membentang je definisi tu. Okay, kenapa saya nak cakap tentang homesick? Sebab dekat Twitter ada follower saya, tweet handle dia Miss39. Tak tahu nampak ke tak. Kalau nampak, nampak lah. Kalau tak, nasib lah. Okay. Dia cakap, orang lelaki pun tahu homesick eh? Ya kan orang perempuan je. Okay, tapi macam, saya tak tahu pula yang homesick tu ada spesifikasi jantina ke apa ke. Tapi kalau bagi saya, kalau saya, kalau dah memang homesick tu, saya kadang-kadang rasa macam, tak ada mood, atau diam, ataupun saya, contact dengan my family. Memang rindu gila. And secara peribadinya, Zaf rasa macam mana? Kalau homesick tu sebenarnya tidak hanya pada perempuan je. So mungkin lelaki kebaikannya ego untuk cakap yang sebenarnya dia homesick. Tapi kalau Zaf, memang Zaf akan lepaskan. Memang Zaf macam terus call my mom ataupun WhatsApp dengan my sister and my cousin, tanya khabar apa semua. And lagi-lagi kalau time tu macam study, so macam sorang-sorang, of course apa, teringat diorang semua kan. So, itu apa yang Zaf nak cakapkan tentang homesick. So, secara kesimpulannya, homesick ada, apa, sifat homesick tu ada pada semua orang. Cuma kita pandai nak uruskan atau tak je, pandai nak kawal emosi ke tak. Setakat ni, Alhamdulillah, saya boleh kawal. So, nasib baik kawan-kawan ada semua. And, yeah. Dan jom kita layan lagu Ainun Tasnim.